Fa'alu. Fa'alu. Naf'alu. Maksudnya apa? Kita yang fa'alu. Kita akan buat. Buat. Ah, kita akan buat. Kama fa'alna. Bagaimana kita buat? Ah, seperti mana kita dah buat? Dah buat. Ah. Eh, kama tu seperti mana? Mana? Kalau ka tu sepertilah, seperti mana? Seperti. Kalau ada ma hujung dia kan, hi nama ketika mana? Kama fa'alna. Baik. Kama fa'alna seperti mana kita telah buat. Jait. Nabda bi fi'il madhi summa fi'il mudhari'. Tapi ukhti Nur Zia. Alhamdulillah saya telah bangun. Okay. Alhamdulillah saya telah bangun dari tidur. Umtu. Umtu. Min al-naum. Kalau boleh sambung min al-naum pun okey atau min al-naum. Ukhti Rozi. Kemudian saya telah mandi. Summa wasa'tu. Ightasala yaghtasilu. Summa ightasala yaghtasilu. Ightasala ightasaltu. Ightasaltu. So kalau dah dapat dah boleh sebut ightasala tu kan maknanya kita nak ijah je. Ukhti Gaya. Kemudian saya telah beruduk. Tawaddu'a ya tawaddu'. Summa at-tawaddu. Summa tawaddatu. Ambil yang pertama ni semua ambil yang pertama. Tawaddu'a ya tawaddu'. Tawaddu'a, tawaddatu. At-tawaddu'a. Tawaddatu. Tawaddatu. Nah, sebab tawaddu'a ya tawaddu'. Dia telah beruduk dia akan kan. Summa tawaddatu. Ukhti Nurma. Kemudian saya telah sembahyang subuh. Summa solaitu as-subuh. Summa solaitu as-subuh. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah baca Quran. So, saya telah baca zikir. Summa qara'tu az-zikir. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah berdoa kepada Allah. Da'a ya do'u. Wow, hujung dia. Summa da'autu. Kepada Allah. Ukhti Azizah. Saya telah mohon dari Allah. Sa'ala ya sa'alu. Sa'ala ya sa'alu. Sa'ala ya sa'alu. Sa'altu. Summa sa'altu. Dari Allah. Illallah. Min Allah. Min Allah. Ukhti Rubiah. Kemudian saya telah keluar dari rumah. Summa uhruju. Kharaja ya khruju. Summa harajtu min al-bait. Min baiti. Jamin, jamin. InsyaAllah. Ukhti Aziz. Ustaz boleh tanya. Doa. Ustaz kata tadi doa is da'a. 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 Ustaz macam mana dia punya tu dia? Tadilah da'a tu. Betul lah. Da'a tu. Dia punya ruat da'a. Da'a. Dal. Ain. Waw. Dal. Ain. Waw. Da'a. Ya do'u. Doa. Ya. Ini masalahnya ujung tu sakit. Tukar. Jadi da'au tu macam solah. Tujung tu ya pula solah itu. So macam mana benda tu? Benda tu dalam ilmu sharaf lah. Dalam ilmu sharaf kita tak saya tak panjangkan. Yang penting kita ambil yang dah siap. Ya, dal ain waw. Da'a. Da'a kan bunyi da'a tapi bila mati jadi da'au. Sa'alah tadi apa Ustaz? Sa'alah tu mohon. Jadi, kalau sa'al tu min Allah, saya mohon dari Allah. Kalau sekadar sa'alah saja tanya. Sa'alah ya sa'alu su'al. Ataupun boleh saja saya telah mohon dari Allah. Talaba ya tulubu. Talab tu. Boleh juga. Talaba. Ukhti Nurziah. Kemudian saya telah pergi ke taman. Zahaba ya zahabu. Summa zahabtu ila al-mal'ab. Ila al-hadiqah.
Ikhtirazi. Kemudian saya telah buat senaman. Fa'ala ya fa'alu. Summa fa'altu Riyadhah. Riyadhah. Ar-Riyadhah ataupun tak ada alif lam. Okey. Riyadhah. Ukhti Gaya. Kemudian saya telah berjalan-jalan. Masya yamshi. Ya ujung dia. Masya yamshi. Summa yamshi. Masya. Masya yamshi. Ya ujung dia. Masya. Masya. Oh, yang itu lah Ustaz. Masya itu. Okey, kenapa yang saya kata tadi wa hujung dia ni, ya hujung dia? Kerana hujung ya hujung dia tu sakit kan. Kalau sakit saya bantu. Kalau sakit saya bantu, maka saya sebut tadi da'a, wa hujung dia. Salla, ya hujung dia. Supaya nanti matikanlah masya yang saya sebut huruf terakhir tu. So masya. Masya itu. Jadi masya itu apa? Masya itu. Telah berjalan dalam taman. Berjalan. Hadiqah. Jamin. Hadiqah. Sahih. Ukhti Nurmah. Kemudian saya telah lihat bunga. Ra'a. Ya ra. Ya ra. Ya ujung dia. Suma. Ara itu eh. Ra'a. Ya ra. Suma. Ya ra itu. Ra'a. Jadi ra'a itu. Suma ra'a itu. Apa tadi? Tengok apa? Bunga. Suma ra'a itu. Zahra. Al-Zahra. Sahih. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah duduk dalam taman. Mas, jalan saya jelisu. Tuma jalas tu fi hadiqah. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah penat. Ta'ibah ya ta'bu. Ta'ibah ya ta'bu. Tuma ta'ibtu. Ta'ibtu. Ukhti Azizah. Kemudian saya telah pulang ke rumah. Raja'a yarji'u. Tumma raja'tu ila baiti. Ila baiti. Ukhti Rubi. Kemudian saya telah basuh tangan. Ghasala yaghsilu. Tumma arsaltu yadi arsaltu yadi. Arsaltu ayyadi. Ghasala yaghsilu. Rasalah. Rasal tu. Rasal tu. Rasalah dah boleh sebut rasalah kan? Tambah tu. Rasal tu. Ustaz eh. Rasal tu. Ukhti Aliyat. Betul. Ukhti Rozia. Nurzia. Kemudian saya telah siapkan sarapan. Jahaza yu jahizu. Jahaza. Summa. Jahaz tu. Sarapan. Al-Fatur. Al-Fatur. Jamin. Okay, kan saya dah bagi kan? Jahaza. Kalau dah boleh sebut jahaza tu kan? Maknanya kita hanya nak matikan ujung dan tambah tu je. Ukhti Rozi. Kemudian saya telah makan. Kemudian saya telah makan. Sarapan. Summa akal tu. Futur. Al-Futur. Gaya. Kemudian saya telah minum kopi. Syaribah ya syurubu. Summa syarib tu. Ahkawah. Amin. Ukhti Nurmah. Kemudian saya telah basuh pakaian. Rasala ya rasilu. Summa sarat. Sarat tu. Summa. Rasala ya rasilu. Ghalas tu. Rasal tu. Summa rasal tu labis. Malabis. Sahih. Malabis. Ukhti Nurmah. Kemudian. Aha. Jahaza tadi. Jahaz. Sediakan, siapkan. Oh, siapkan. Jahaz. Siapkan. Ukhti Sarimah, kemudian saya telah kemas rumah. Rattaba yurattibu. Summa ratabtu al-bait. Ukhti Arifah, kemudian saya telah bersiap. Bersedia. Ista'adda yasta'iddu. Tuma ista'adatu. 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 Tuma ista'adatu. Ukhti Azizah. Kemudian saya telah keluar dari rumah. Kharaja yakhruju. Tuma kharajtu min bait min al-bait. Jamin. Ukhti Rubi. Kemudian saya telah masuk dalam kereta. Dakhala yadkhulu. Tuma
summa dakhaltu ila fi sayara fi asayara. Kalau masuk macam tu kan tak perlu fi, okay, terus okay. Dia dakhaltu asayara. Dia kalau yang pakai fi ni kan macam masuk Islam yang Allah sebut udkhulu udkhulu fisil mikafah, masuklah dalam Islam. Tapi kalau masuk macam masuk syurga, udkhulul jannah, masuk tak perlu fi. Sah. Eh. Ukhti Nurzia, kemudian saya telah kemudian saya telah pandu kereta. Qada yaqudu. Qada yaqudu. Summa qadaitu Kutu. Ha? Kutu. Qada yaqudu. Kutu. Summa qutu as-sayyarah. Jamin. Tengok dia macam apa tau. Macam berkata qala yaqulu. Qala yaqulu. Saya telah berkata qultu. Qul sama tengok qala yaqulu. Qada yaqudu. So sama bentuk dia kan? Kalau saya telah berkata qultu. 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 Kutu. Kutu. Kemudian saya telah pergi ke masjid. Zahabah ya zahabu. Summa zahabtu ila masjid. Okay. Kemudian saya telah berhenti, saya telah parking kereta. Awqafa yuqifu. Summa awqafatu. Okay, fa mati. Fa matikan. Awqafa yuqifu. Fa matikan. Al-qaftu as-sayyarah. So, awqafa, awqaftu. Jamin, jamin. Ukhti Nurmah. Kemudian saya telah keluar dari kereta. Kharaja yakhruju. Tumma kharajtu ila tumma dari kereta. Min sayyarah. Okay, sama ada nak ada alif lam atau ada ya ujung dia. Min as-sayyarah atau min sayyarati. Terpulang. Tumma kharajtu min sayarati. Jamin. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah berjalan kaki. Masya yamshi. Summa masyaitu. Jalan kaki. Masyaitu. Summa masyaitu ke masjid. Oh, ila masjid. Jamin. Kemudian saya telah Ukhti Arifah. Kemudian saya telah masuk dalam masjid. Dakhala yadkhulu. Summa dakhaltu ila al-masjid. Dakhaltu al-masjid. Terus dia. Oh, dakhaltu al-masjid. Dia yang masuk pakai fi ni kan? Pakai fi masuk Islam je. Okey. Kalau masuk rumah, masuk syurga tak perlu. Terus saja. Ilan pun tak payah, Ustaz. Ila tu ke? Masuk ke kan? So, masuk dalam lah kalau nak dekatnya. Lebih baik guna fi. Kalau tu masjid. Kalau tu ada masjid. Okey. Kemudian. Hilang. Kemudian, Ukhti Azizah. Kemudian saya telah solat duha. Summa solat itu ad-duha. Jamin. Rubi. Kemudian saya telah berdoa kepada Allah. Da'a ya du'u. Summa da'atu ila Allah. Ila Allah. Amin. Ukhti Nurzia. Kemudian saya telah saya telah bangun. Summa qumtu. Qumtu. Ukhti Razi. Kemudian saya telah pergi, kemudian saya telah berjalan ke dewan. Masya yamshi. Summa masyaitu ila dewan. Ukhti Gaya. Kemudian saya telah masuk dalam dewan. Saya telah masuk dewan. Summa okay, dakhala yadkhulu. Summa dakhaltu fi ila tak perlu. Dakhal tu diwan. Kalau jenayah masuk kan, masuk Islam, barulah ada fi. Okey, Ukhti Nurmah. Kemudian saya telah duduk atas kerusi. Summa jalas saya jelisu. Jalas tu. Summa jalas tu. Atas kerusi.
Suma jalas tu ila. Ala. Ila. Suma jalas tu ala kursi. Ala kursi. Ala kursi saya. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah mendengar kuliah. Suma sami'tu al kuliah. Sahih. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah tanya soalan. Sa'ala yas'alu. Suma sa'altu as-su'al. Soal. Ukhti Azizah. Kemudian saya telah faham. Fahimah ya fahamu. Suma fahimtu. Pelajaran. Ada rosah. Kalau tu di rosah. Dar bawah. Di rosah. Di rosah. Ada bagi bawah, daripada atas kan? Dars. Dars. Tapi kalau di rosah, dar bagi bawah. Ukhti Rubi. Kemudian saya telah selesai dari kuliah. Intaha yantahi. Ya ujung dia. Kalau wow kan da'au tu saya sebut wow. Ni saya sebut ya. Intaha intahai tu. Intahai tu. Betul. Apa makna? Saya telah selesai. Intahai. Ukhti Nurzia, kemudian saya telah keluar dari dewan. Summa kharajtu min al dewan. Ukhti Rozi. Kemudian saya telah masuk dalam kereta. Dakhala ya dukhulu. Summa dakhaltu terus. Fi sayarati. Dakhaltu as-sayara. Dakhaltu as-sayarati. Boleh Ustaz? Boleh. Dakhaltu as-sayarata. As-sayarati betul. Kalau nak bunyi T, tak perlu ada alif lam. Summa dakhaltu sayarati. Jamin, Ukhti Gaya. Kemudian saya telah pandu kereta. Qada yaqudu. Summa qadaltu. Utu. Summa utu. Asayara. Kereta. Asayara. Sahih. Ukhti Nurmah, saya telah pergi ke pasar. Kemudian saya telah pergi ke pasar. Zahab tu. Ke pasar. Asauk. Ila. Summa zahab tu ila sauk. Sinwa. Jamin. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah parking kereta. Awqafa yuqifu. Tuma awqaftu sayarati. Sayarati. Jamin. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah berjalan kaki. Masya yamsi. Masya yamsi. Ya ujung dia. Masya itu. Suma masya itu ke pasang ila suk. Ukhti Aziza, kemudian saya telah masuk pasang. Suma dahol tu ila suk. Amin. Ukhti Rubi, kemudian saya telah saya telah beli ikan. Suma ishtaraitu samak. Samak, sahih. Ya. Kemudian ukhti Azizah Nurziah, kemudian saya telah bayar. Suma dafa'tu. Dafa'tu. Ukhti Rozi. Kemudian saya telah keluar dari pasar. Summa kharajtu fi ila dari pasar. Min suq. Kemudian saya telah Ukhti Gaya. Kemudian saya telah masuk kereta.
Soma dakhaltu sayarati. Sayarati, jamin. Ukhti Nurma. Kemudian saya telah pulang ke rumah. Raja'a yarji'u. Suma raja'atu al-bayt. Suma raja'atu al-bayti. Ila bayt. Sahih. Kemudian saya telah sampai rumah. Wasala yasilu. Suma wasaltu ila bayti. Ila bayti. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah potong ikan. Qata'a yaqta'u. Jamin, ukhti Aziza. Kemudian saya telah basuh ikan. Ghasala yaghsilu. Thumma ghasaltu as-sama. Ukhti Rubi. Kemudian saya telah masak ikan. Thumma tabakhtu as-sama. Jamin, jamin. Ukhti Nurzia. Kemudian saya telah makan. Kemudian saya telah sediakan hidangan. Sediakan. Thumma jahaztu. Jahaztu al-ma'idah. Al-ma'idah. Ma'idah. Surah Ma'idah tu hidanganlah. Ukhti Rozi. Kemudian saya telah makan bersama keluarga. Thumma thumma akaltu ma'a usrati. Jamin. Ukhti Gaya. Kemudian saya telah kenyang. Syabi'a yishba'u. Syabi'a yashba'u. Suma syabi'atu. Ain mati syabi'a. Syabi'tu. Syabi'atu. Dengan makanan. Bito'am kalau kita katakan. Bito'am. Okey. Ukhti Nurmah. Kemudian saya telah berehat. Istaraha yastarihu. Suma istaraha kan alif hilang jadi istarah tu. Oh, suma istarah tu. Waktu ya, kemudian saya telah berehat je. Waktu Sarimah, kemudian saya telah dengar azan. Sami'a yasma'u. Suma sami'tu al-azan. Al-azan, jamin. Waktu Arifah, kemudian saya telah berwuduk. Suma tawaddu'a ya tawaddu'u. Suma tawaddu'tu. Tawaddu'tu tu maksudnya saya berwuduk, tak payah sebut wuduk. Kemudian saya telah sembahyang zuhur. Salla yusalli. Ukhti Azizah. Suma salatu az-zuhur. Jamin. Ukhti Rubi. So, kemudian saya telah baca Quran. Suma qara'tu al-Quran. Jamin. Jamin. Baik, ilahuna. Jom kita alih pula biar dia jadi mudhari'. Saya akan, saya akan ataupun tiap-tiap hari saya, tiap-tiap hari saya. Tiap-tiap hari saya, tiap-tiap hari saya. So dia jadi fi'il mudhari'. Sahih. Masya-Allah, masya-Allah. Taib ukhti Nurzia. Setiap hari saya akan bangun. Qama yaqum. Dari tidur. Kulayam, akumu. Akumu dari tidur. Minan naum. Akumu. Ukhti Rozi. Kemudian saya akan mandi. Ightasala ya ghtasilu. Summa ightasala ya ghtasilu. Pokok yang kedua. Ightasala ya ghtasilu. Summa ightasilu. Summa ightasilu. Kemudian ukhti Gayah. Kemudian saya akan berwudu. Tawaddu'a ya tawaddu'u. Tawaddu'a ya tawaddu'u. Summa at-tawaddu. At-tawaddu'u. Tawaddu'a ya tawaddu'u kan? Ya tawaddu'u at-tawaddu'u. At-tawaddu'u. Sahih. Saya akan. Ukhti Nurmah. Kemudian saya akan sembahyang sunat. Sembahyang subuh. Salla yusalli. Summa. Salla yusalli. Summa asalla. Usalli. Summa usalli. Subuh. Summa usalli as-subuh. Ukhti Sarimah. Kemudian saya akan
baca, saya akan baca zikir. Qara'a yaqra'u. Summa aqra'u az-zikir. Aqra'u. Ikhtiar Arifah. Kemudian saya akan berdoa. Da'a yad'u. Summa yad'u. Dari Allah. Ya, summa yad'u ila min Allah. Min Allah. Kemudian saya akan Ukhti Azizah, kemudian saya akan keluar dari rumah. Kharaja yakhruju. Summa akhraju. Kharaja yakhruju. Akhraju. Summa akhraju. Kharaja yakhruju kan? Akhruju. Akhruju. Summa akhruju min bait. Min al-bait. Jamin. Ukhti Robi, kemudian saya akan pergi ke taman. Zahaba ya Zahabu. Suma ashabu ila hadiqah. Ukhti Nurma. Nurziah, sorry. Kemudian saya akan berjalan kaki dalam taman. Masya yamshi. Suma amshi fi al-hadiqah. Dia dah ada alif lam lah. Dah sebutan kali kedua, kalau sebut lagi dia ada alif lam. Benda tu kalau diulang kali kedua, dia dah ada alif lam. Ukhti Rozi, melainkan kalau disebut tidak ada alif lam kan? Sebut dua kali benda tu, dua-dua tidak ada alif lam. Itu maknanya dua benda yang berbeza. Seperti apa tahu? Seperti Allah sebut inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri, fa inna ma'al usri yusra. So inna ma'al usri yusra. Inna fa inna ma'al usri yusra. So yusra diulang dua kali. Maka kali kedua tu dia adalah yusra, maksudnya kesenangan atau kemudahan yang bukan yang pertama punya. Yang lainlah. Oh, yang lain. Sebab tu akhirnya apa tahu? Akhirnya satu kesusahan. Sebab kesusahan tu dua-dua ada alif lam. Maknanya kesusahan yang sama. Kesusahan yang sama. Kesenangan dua yang berbeza. Cuba tengok. Fa inna ma'al. Ma'al ada alif lam lah. Usri yusra. Inna ma'al yusri yusra. So Nabi sebut takkan boleh mengalahkan satu kesusahan akan dua kesenangan. Maksudnya dua lawan satu, menang dua lah. Nabi pun buat perumpamaan macam tu. Nabi pun buat perumpamaan itu. Pasti maksudnya ada apa-apa kesusahan, sabarlah maksudnya, kerana nanti ada dua kesenangan. Baik, tadi kita sebut fi hadiqah, bila kali kedua al hadiqah dah lah. Sebab hadiqah yang sama. Masya-Allah. Ukhti Rozi. Kemudian saya akan buat sanaman. Fa'ala yaf'alu. Summa af'alu riyadhah. Riyadhah. Ukhti Gaya, kemudian saya akan berjalan kaki. Masya yamshi. Summa amshi. Dalam taman. Ila dalam taman. Dalam min. Fi hadiqah. Ya hadi fi al hadiqah. Jamin. Al hadiqah. Okey, masya yamshi ni kan? Ada sikit ya, tengah masya yamshi. Masya yamshi maksudnya berjalanlah. Berjalan tu dengan ada tujuan. Namun ada di sana berjalan yang sekadar nak happy, nak seronok macam berjalan ikut kaki melangkah je kita katakan. Itu dia panggil apa tahu? Tamasya ya tamasya. Oh. Tamasya. Daripada masyayamsi juga. Daripada masyayamsi juga, cuma dia ada tambahan sikit ta. So tamasya ya tamasya. So kalau saya akan berjalan-jalan? Ya tamasya jadi. Tamasya. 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 Okay, bunyi dia macam ni, madhi mudhari' dia kan? Madhi mudhari' dia tamasya ya tamasya. Tamasya ya
Tamasya, ya tamasya. So kalau saya berjalan-jalan bersia-sia dalam taman, summa, summa, ganti alif, ya ganti alif, tamasya, ya tamasya, aha. Atamasya, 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 atamasya. Cuma perasaan tak? Perasaan tak bahasa Melayu kita ada bertamasya, kita katakan. Bergembira, berjalan-jalan, seronok-seronok. Kita katakan seronok-seronok, bertamasya kan? Bahasa Arab tu. Tamasya. Hah? Kat sim tu ada tasdid ke? Tamasya, macam tu. Ada? Tamasya, ada pesan. Tamasya. Tamasya. Ya, tamasya. Betul. Tamasya. Cuma belakang itu ialah ya. Oh, kalau saya telah saya telah berjalan-jalan kan, tamasya itu. Tamasya itu. Tapi tamasya dia hanya sesuai untuk guna macam dalam taman, dalam pasar malam ke pasar pagi gitu, duk berjalan-jalan dan meraya-raya orang kata kan. Kalau pergi ke masjid, ayat perkataan tu tak sesuai. Sebab kita dah tahu dah nak pergi ke masjid, kita tak akan macam nak kona ke sana, kona ke sini. Tapi yang seronoknya yang kita rasa tu, alhamdulillah, bahasa Melayu kita kan bertamasya. Banyak mengambil tamasya. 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 Gembira, berseronok. So jalan bergembira, happy-happy gitu tu. Tamasya. Saya, Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah melihat bunga. Ra'a, ya ra. Setelah Ustaz. Saya akan perasan. Kemudian saya akan melihat bunga. Ra'a, ya ra. Suma ara. Arai. Apa Ustaz? Ra'a, ya ra. Ya ra, ara. Suma ara az-zahra. Az-zahra. So, ara, az-zahra. Betul lah. Ara. Kalau awak lihat, taro. Taro. Kan ada lagu tu kan. Ma za taro. Awak apa awak lihat? Apa awak lihat? So taro tu awak lah. Kalau saya aro. Aro alif ro ya. Alif ro ya aro. Ya ujung dia. Sahih, Ukhti Arifah. Kemudian saya telah duduk dalam taman. Jalan saya jelisu. Akan. Saya akan duduk. Jalan saya jelisu. Suma ajlisu hadithah. Dalam taman. Fi hadithah. Al-hadithah. Kemudian saya akan pulang. Suma arji'u. Suma arji'u? Ke rumah. Summa arji'u fi ila baiti. Ke Ukhti Rubi. Kemudian saya akan pergi ke pasar. Zahaba ya zahabu. Summa azhaba. Zahaba ya zahabu. Summa azhabu ila suq. Ila suq, jamin. Ukhti Nurziah. Kemudian saya beli ikan. Ishtara yashtari. Thumma ashtari as-samak. Kemudian Ukhti Rozi. Kemudian saya akan pulang ke rumah. Raja Ayarjo. Thumma arji'u ila baiti. Ila baiti. Ukhti Gaya. Kemudian saya akan mula masak. Tabakha ya tabukhu. Tabakha ya tabukhu. Suma atbukhu. Suma atbukhu. Tadi, sorry. Saya akan mula. Saya akan mula masak. Bada'a ya bada'u. Sorry. Suma bada'a ya du'u. Suma adba'a. Bada'a ya bada'u. Abda'u. Abda'u. Tobah. Badal alik bada'a. Bada'a ya bada'u. Badal alik bada'a. Sahih. Badal alik.
Ikhtilul ma. Kemudian ma, saya akan basuh ikan. Wasala yaghsilu. Yaghsilu. Summa aghsilu. Asma. Asma. Ukhti Sarima. Kemudian saya akan potong ikan. Qata yaqta'u. Summa aqta'u asma. Ukhti Arifa. Kemudian saya akan goreng ikan. Qala. Qala. Qala yaqli. Qala yaqli. Qala yaqli. Summa aqli asma. Asma. Kalau maqli itu kan, maqli itu goreng. Kalau mak tu qala yaqli, saya rasa yaqli lah. Tahib ukhti Azizah. Kemudian saya akan sediakan makan tengah hari. Jahaza yujahizu. Summa apa dah sekali lagi? Yes. Jahaza yujahizu. Ujahizu. Summa ujahizu. Makan tengah hari. Roda. Al-Ghoda. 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 Sahih. Ukhti Rubi. Kemudian saya akan makan bersama keluarga. Akala yakulu. Suma. Suma yakulu. Ma'a usrati. Akala yakulu. Suma. Suma. Akulu. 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 Ma'a usrati. Wah, usrati. Cemin, cemin. Kemudian saya akan Ukhti Nurziah. Kemudian saya akan kemas rumah. Rattaba yurattibu. Summa urattibu al-bait. Al-bait. Ukhti Nurzi. Ukhti Rozi. Kemudian saya akan berehat. Istaraha yastarihu. Summa istarahu. Istaraha yastarihu. Istaraha yastarihu. Summa astarihu. Summa astarihu. Fi albait. Jamin. Ukhti Gaya. Kemudian saya akan mandi. Iqtasala yaqtasilu. Iqtasala yaqtasilu. Soma astasilu. Okay. Iqtasala yaqtasilu. Aqtasilu. Aqtasilu. Kemudian Ukhti Nurmah. Kemudian saya akan berwudu. Tawaddo'a ya tawaddo'u. Cuma. Saya bagi balik. Tawaddo'a ya tawaddo'u. Ya, summa at-tawaddu'a at-tawaddu at-tawaddu'u at-tawaddu'u summa at-tawaddu'u. Kemudian Ukhti Sarimah, kemudian saya akan solat zuhur. Salla yusalli. Summa usalli az-zuhur. Ukhti Arifah, kemudian saya akan baca Quran. Qara'a yaqra'u. Summa aqra'u al-Quran. Sahih. Ukhti Azizah, kemudian saya akan berdoa. Da'a yad'u. Summa ud'u. Da'a yad'u. Yad'u. Ad'u. Summa ad'u. Ad'u. Ukhti Rubi. Kemudian saya akan membaca berita. Qara'a yaqra'u. Summa akra'u al-khabar. Okay, berita kan? Al-akhbar. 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 Ha. Kalau khabar satu je. Ini berita-berita. Jadi, akhbar. Sahih. Ukhti Nurziah. Kemudian saya akan tidur. Nama yanamu. Summa anumu. Nama yanamu. Yanamu. Summa anamu. Anamu. Ukhti Rozi. Kemudian saya akan makan. Kemudian saya akan bangun. Qama yaqumu. Summa aqumu. Dari tidur. Fi minnaum. Minnaum. Saya Ukhti Gaya. Kemudian saya akan makan pisang goreng. Akala yakulu. Summa akulu. Pisang apa? Pisang. Maus. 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 Goreng. Makli.
Mauz makli. Apa-apa goreng makli. Ukhti Nur mah. Kemudian saya akan minum jus. Syariba yashrabu. Tuma ashribu. Tuma ashrabu. Syariba yashrabu. Tuma ashribu. Ashrabu. Minum apa saya minum? Jus. Asir. Asir. Tuma ashribu. Asir. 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 Asir ni air perahan lah. Boleh jadi asir tufah. Asir mauz. Kalau asir, air perahan lah. Tufah boleh, mauz boleh. Ananas. Ukhti Sarimah. Kemudian saya telah bercakap dalam telegram. Takallama ya takallamu. Summa at-takallamu fi telegram. At-takallamu. Ukhti Arifah. Sahih at-takallamu. Ukhti Arifah. Kemudian saya telah striker baju. Kawa yakwi. Kawa. Kawa yakwi. Kawa yakwi. Summa akwi. Baju. Akwi. Baju. Al-Khamis. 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 Boleh. Boleh. Kemis ni baju baju t-shirt lah atau baju kemeja kan. Kalau pakaian-pakaian yang biasa kan kita striker banyak baju kan, malah habis. Kalau kita sebut komis tu dia dah macam dah spesifik lah baju. Macam saya sebut bantalun kita katakan seluar tu dia dah nak menjurus kepada jenis-jenis pakaian lah. Ukhti Azizah. Libas satu sah. Libas satu baju. Satu baju. Satu baju. Malah habis. Kalau banyak malah habis. Kalau kamis sesuatu satu baju. Spesifik. Kamis satu baju kemeja lah. Kemeja. Kalau banyak akmas. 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 Ukhti Arifah, Ukhti Azizah. Kemudian saya telah menonton TV. Syahada. You syahidu. Semua usyahidu television. Okay. Television. Saya akan tonton television. Usyahidu. Sahih. Ukhti Rubi. Kemudian saya akan masak makan malam. Tabakha ya tebuhu. Tuma akbahu. Okay, tabakha ya tebuhu. Tuma akbuhu. Li, makan malam. Tulisan sama baris lain. Isya ain baris bawah, salat isya. Isya ain baris atas. Jadi makan malam. Ain baris atas Ustaz. Asyar. Asyar. Sahih. Sahih. Bila hunas kat ni saja. Tak maaf tadi lambat. Afwan, tak akhar tu. Naam. Bila hunas. Syukran Ustaz. Syukran. Nak tanya Ustaz yang apa tu? Roti cerai. Oh. Okay. Nanti buat order. Dah buat order kan? Tengok besok lusa ke macam mana. Nanti saya nak tanya. Siapa tahu PKP macam nak keluar kawasan itu boleh kan? Boleh. InsyaAllah. Tapi cuma nak masuk. Dia orang kata nak masuk ke Subangjaya tu. Banyak roadblock lah. Tapi tak adalah. Kena tahan nak dia malam yang ketat lagi eh. Kalau seorang je tak apa insyaAllah seorang. Okay. So nanti mungkin saya datang, saya pergi masjid ke? Kat masjid kan? Ambil kat datang masjid boleh ke? Boleh. Boleh tapi boleh, Ustaz kena tunggu. Macam kat Nusa tak ada. Kat Nusa jauh. Kat Subangjaya. Tak apa nanti kalau tu pun nanti saya nak bagi kat siapa-siapa. Pas kat siapa-siapa. Bagi kat siapa-siapa atau nanti bagi location kalau ni. Bagi location. Satu hari saya spend saya hantarlah.
InsyaAllah. Bank in account Ustaz ya? Bayar? Ah, okay. Nanti bayar bank in je. Mudah je insyaAllah. Ya, yeah, Ustaz charge lah delivery sama kan kalau dah Ustaz. Sambil-sambil insyaAllah. InsyaAllah, kena rasa tu. Ini resipi dari mana Ustaz? Resipi dari mana? Kelantan. Saya pun sebenarnya Kelantan lah. Cuma orang kata dah sehari 8 kilo tu kan. Alhamdulillah. Jadi boleh insyaAllah mudah-mudahan ada rasa lah kot. InsyaAllah mudah-mudahan. Okay. Buat pun dah cepat dah. Alhamdulillah. Berapa harga Ustaz? Tak jauh apa harga tu. Khair. Dalam mana ada okay. Dia orang ni. Tak, dia orang belum masuk lagi. Terima kasih Ustaz. Ilalik. Syukran. Ilalik.